SOP Deepavali. Saya percaya ramai yang telah pun menunggu SOP ini. Sidang khas hari ini mendengar pembentangan daripada MKN, iaitu selepas mendengar daripada Menteri Perpaduan Negara di dalam mesyuarat teknikal mengenai SOP sambutan perayaan Deepavali dan upacara sembahyang yang akan dirayakan oleh penganut agama Hindu tidak lama lagi, iaitu pada 14 hari bulan. Dan SOP ini sebenarnya telah pun dipersetujui bersama oleh Menteri Perpaduan, Kementerian Perpaduan, yang telah pun mengadakan perbincangan mesyuarat dengan ketua-ketua agama Hindu ni, ketua-ketua agama Hindu ini. Jadi apa yang saya sebutkan ini adalah merupakan persetujuan bersama. Oleh itu, sidang khas ini bersetuju untuk membenarkan penganut Hindu mengikuti sesi upacara sembahyang pada hari pertama sahaja di kawasan-kawasan yang dilaksanakan PKPP dan PKPB dengan SOP ketat yang telah ditetapkan. Walaubagaimanapun, pergerakan merentas mukim, merentas daerah dan negeri daripada kawasan PKPB dan PKPD atau dari luar untuk memasuki PKPB dan PKPD tidak dibenarkan. Seperti balik kampung misalnya. Jadi tidak dibenarkan balik kampung. Ini sama seperti waktu kita menyambut hari raya puasa waktu PKP dulu. Jadi saya nak perjelaskan mengenai SOP Deepavali dalam kawasan PKPP dan PKPB dahulu ya. Yang pertamanya di rumah ibadat, iaitu di kuil. SOP-nya menyediakan kaunter di pintu masuk bagi memeriksa suhu badan dan saringan gejala berkaitan dengan COVID-19 seperti batuk, sakit tekak dan sesak nafas. Kehadiran mesti menggunakan aplikasi MySejahtera atau direkodkan kehadiran. Penganut yang mengidap penyakit kronik, warga emas dan kanak-kanak berumur 12 tahun tidak digalakkan hadir. Upacara sembahyang hendaklah mematuhi sepenuhnya SOP pembukaan rumah ibadat yang telah dikeluarkan dan tidak melebihi 30 orang pada satu-satu masa. Ya, maksimum 30 orang. Tapi kalau kuilnya kecil, tak muat 30 orang, jadi tak kena kurang daripada 30 berdasarkan lantai, keluasan lantai kuil. Walau mana pun, seluas mana kuil pun, maksimum adalah 30. Sesi upacara sembahyang perlu diadakan bermula dari jam 7 pagi sehingga 12 tengah hari dengan pembahagian masa sebanyak 5 sesi untuk sembahyang, manakala setiap antara sesi sembahyang dengan sembahyang yang kedua yang seterusnya ada 30 minit untuk sanitasi. Jadi katakan contoh mulai 7 pagi sehingga 7.30 waktu mereka bersembahyang. 7.30 hingga pukul 8 adalah sanitasi di kuil tersebut. Lepas itu pukul 8 sampai 8.30 sembahyang kembali kumpulan kedua dan diikuti dengan sanitasi. Jadi saya difahamkan ada 5 sesi untuk sembahyang dan 5 sanitasi. Manisan boleh dibenarkan untuk diagihkan, tetapi secara berbungkus kepada penganut setelah bersurai, seletah, iaitu setelah selesai upacara sembahyang boleh dibagikan manisan tersebut. Saya pun tak tahu apa ladu ke apa, saya pun tak berapa faham sangat. Jadi penganut agama Hindu faham manisan tersebut. Itu di kuil, upacara di kuil.
di rumah kediaman bagi sambutan perayaan di rumah kediaman, rumah kediaman landed di atas rumah yang atas tanah. Dibenarkan daripada kalangan keluarga terdekat dan tidak melebihi 20 orang pada satu-satu masa. Dia ada dua, kalau PKPD hanya di ahli keluarga di dalam rumah itu sahaja PKPD, tapi PKPP ini PKPB ya, PKPB juga tidak dibenarkan daripada luar ya. Itu PKPD ya. PKPB boleh tetapi tidak boleh lebih daripada 21. Walaupun PKPD langsung tidak boleh ada pengunjung daripada luar. Manakala bagi rumah kediaman strata bertingkat dengan keluasan yang kurang daripada 1,500 kaki persegi, tidak boleh melebihi 10 orang, dan bagi keluasan ke atas tidak melebihi 15 orang pada satu-satu masa. Jadi 1,500 ke atas boleh lebih daripada tadi, iaitu 15, tapi satu-satu masa. Dan ahli keluarga seperti biasa digalakkanlah untuk mengadakan penjarakan sosial, mencuci tangan. Aktiviti jualan dan perniagaan. Aktiviti jualan perniagaan hanya di premis yang dibenarkan dan tertakluk kepada kebenaran daripada pihak berkuasa tempatan. Dan kita menggalakkan jualan di atas talian. Yang tadi PKPP dan PKPPB, sorry saya dah sebut daripada mula ya. Bukan PKPD, tadi saya silap, saya kata ada PKPD. PKPB, PKPP. Ha, PKPP, PKPB maknanya orang daripada bukan daripada rumah sendiri boleh mengunjungi, tetapi tidak boleh lebih 20 orang dalam setiap masa. Sekarang saya pergi kepada PKPD pula. Saya harap kita tidak keliru ni, PKPP, PKPB. PKPP, seluruh Malaysia yang tidak tertaluk kepada PKPB. PKPB, Negeri Selangor, Wilayah Seketuan, Sabah, Labuan. Yang ini tertakluk kepada SOP yang saya sebutkan tadi. Mengenai PKPD, upacara semayam di kuil adalah tidak dibenarkan sama sekali. Di rumah kediaman, ini beza. Tadi PKPP, PKPB, orang luar pun boleh datang berumah, beraya di rumah. Untuk di PKPD, sambutan perayaan dibenarkan bagi seisi keluarga di dalam rumah yang sama saja dan memastikan SOP penjarakan sosial dan sebagainya. Ini sama seperti kita waktu hari raya puasa dulu, hanya keluarga dalam rumah ya, tapi raya haji kita dah benarkan pengunjung. Jadi aktiviti ziarah di kawasan PKPD adalah tidak dibenarkan sama sekali. Mengenai aktiviti jualan perniagaan, jika PKPD tadi kita benarkan dengan kelulusan daripada PBT, tapi di kawasan PKPD tidak dibenarkan sama sekali. Maklumat yang lebih detail boleh diperolehi dengan merujuk kepada laman sesawang MKN.